Jabatan Immigration Malaysia JIM mensasarkan kira-kira 250,000 pendatang asing tanpa izin parti akan dihantar pulang ke negara asal melalui program rekalibrasi tenaga kerja dan program rekalibrasi pulang. Ketua Pengarah JIM, Datuk Khairul Zaimi Daud berkata program dilaksanakan JIM dan Jabatan Tenaga Kerja JTK yang bermula pada 16 November lalu itu sudah menerima sebanyak 1,980 permohonan parti dan 478 majikan. Bagaimanapun katanya belum ada permohonan diluluskan setakat ini dan masih di peringkat penilaian malah bermula kemarin majikan serta parti boleh membuat permohonan secara dalam talian melalui portal rasmi JIM. Beliau berkata bagi program rekalibrasi tenaga kerja, majikan boleh membuat permohonan serentak melalui JIM dan permohonan kuota pekerja asing melalui JTK. Berhubung program rekalibrasi pulang, beliau berkata ia adalah inisiatif kerajaan untuk memberi peluang kepada parti melakukan kesalahan tinggal lebih masa dan tiada PAS yang sah pulang ke negara asal secara sukarela. Dan mulai 16 November sehingga 2 Disember, saya ingin memaklumkan bahawa Immigration telah menerima permohonan sebanyak 478 majikan dan 1,980 orang pekerja yang bertaraf parti, pendatang asing tanpa izin yang sekarang ini bekerja dengan mereka. Mereka sangat menghargai program yang dilancarkan ini yang mana ia bermula pada 16 November sehingga 30 Jun 2021. Seterusnya saya akan memperincikan tentang proses yang akan berlaku melalui portal. Semua permohonan seperti mana saya maklumkan boleh dipohon secara online kepada Immigration melalui portal imi.gov.my, di mana majikan akan mendaftarkan senarai nama pekerja mereka di sini dan juga nama majikan. Semua syarat-syarat boleh dilihat di dalam portal ini. Dan apa yang penting di sini ialah semasa permohonan, majikan mesti terus membuat bayaran sebanyak RM500 deposit. RM500 untuk setiap pekerja. Katakan majikan itu mempunyai 100 orang pekerja parti yang ingin dipohon. Jumlah bayarannya ialah 100 kali 500, 50,000. Jumlah bayaran di sini. Dan dalam masa yang sama, majikan juga sebenarnya boleh secara simultaneously memohon kepada Jabatan Tenaga Kerja jumlah kota untuk mereka. Jadi permohonan ini berjalan serentak kepada Immigration dan juga kepada Jabatan Tenaga Kerja. Selepas permohonan ini, apabila Immigration menerima permohonan, kami akan membuat verifikasi sama ada pekerja-pekerja yang dipohon itu layak atau tidak untuk menyertai program ini. Dan proses verifikasi ini akan mengambil masa selama 5 hari daripada tarikh mereka memohon. Sekiranya pekerja berkenaan layak untuk menyertai program ini, Immigration akan memanggil majikan dan juga pekerja untuk datang ke Jabatan Immigration mengikut alamat di mana mereka berdaftar. Kalau di KL akan datang ke KL, kalau di Selangor akan pergi ke Immigration Selangor. Dan semua pekerja yang layak ini akan diberikan satu registration slip untuk mereka ke proses yang seterusnya. Apa yang pentingnya di sini ialah semasa mereka datang berurusan di Immigration, majikan dan pekerja ini mesti datang dengan sijil bebas COVID-19. Bermakna mereka perlu ke klinik ataupun hospital swasta terlebih dahulu untuk membuat swab test. Dan sekiranya mereka gagal, sekiranya dalam proses verifikasi ini mereka gagal, majikan mesti menghantar pekerja tersebut pulang ke negara asal mereka. Dan bagi mereka yang lulus di sini, boleh terus melakukan proses medical check-up di Form EMA. Dan proses di Jabatan Tenaga Kerja yang berjalan ini
JTK akan mengambil masa selama 7 hari. 7 hari untuk memberikan kelulusan kota. Dengan kelulusan kota yang diperolehi dan dengan jumlah pekerja yang telah diluluskan di peringkat verifikasi, mereka akan meneruskan proses medical check-up di klinik-klinik FOMEMA. Dan selepas mendapat kelulusan medical check-up, mereka akan sekali lagi datang ke immigration. Dan urusan di immigration ini juga dipohon melalui sistem STO online yang telah dibangunkan khusus untuk program ini, dan membuat bayaran. Bayarannya terdiri daripada wang cagaran RM500 dibayar di peringkat awal. Di peringkat TLKS application, mereka perlu membayar fee rekalibrasi RM1,500. Perlu membayar levy mengikut sektor perkilangan dan perbinaan RM1,850, sektor perladangan RM640. Bayaran lain ialah PAS RM60 dan proses RM125, dan bayaran visa mengikut warga negara antara RM5 ke RM20. Dan selepas itu PLKS akan dikeluarkan kepada majikan-majikan yang mendapat kelulusan ini.